Seperti yang kita tahu, tumbuhan amat penting ya di dalam dunia ini di mana tumbuhan memainkan peranan yang penting sebagai pengeluar utama dalam rangkaian rantaian makanan Disebabkan Rimba Imu ini boleh dikatakan satu kawasan yang agak sederhana besar juga di mana ia mempunyai saiz lebih kurang 60 hektar Di samping itu, kita tahu di sini mempunyai pelbagai jenis spesies burung-burung. Uh, kita pernah nampak beberapa kali di sini terdapat dua spesies burung hantu yang berteduh di sini, dan juga kadang-kadang kita nampak uh, ada spesies selang yang meninjau kawasan ini mungkin mencari makanan. Uh, selain itu, uh, yang menariknya kita juga pernah uh, bertemu dengan spesies burung belatuk di mana kita terdengar bunyi aa, seperti orang bertukang dan bila kita aa, teliti rupa-rupanya itu adalah burung belatuk aa, dan yang paling aa, memeranjatkan di sini juga kita ada spesies kunang-kunang dalam kalau dalam bahasa lain kelip-kelip yang spesies apa aa, serangga yang bermi lampu dan biasanya spesies uh, kelip-kelip ni dia hidup di kawasan berair uh, di pinggir uh, sungai sebab memandangkan sini pun kita ada anak sungai yang kecil so mungkin itu adalah satu habitat yang uh, menarik untuk mereka uh, duduki dan sekiranya kita uh, masuk pada waktu malam mungkin kita boleh bertemu dengan uh, spesies kunang-kunang tersebut dan satu lagi kalau kita bagi uh, kaji uh, spesies ular, bagi peminat-peminat uh, pengkaji ular, kita ada satu spesies yang jarang ditemui iaitu Blood Python. Di mana Blood Python ini adalah spesies ular sawah uh, yang kepanjangannya tidak berapa panjang tetapi uh, dia mempunyai corak yang cantik dan yang menariknya dia tidak agresif seperti ular-ular -ula sawa yang lain. Yang biasa kita temui uh, ular telung itu biasa, tapi jangan risau uh, dia tidak ganggu manusia. Kalau kita lalu memang dia akan beredar lah, dia takkan serang kita. Uh, monyet juga banyak di sini, uh, memandangkan sini pun mungkin banyak makanan juga untuk mereka, so mereka juga. Uh, suka uh, singgah di sini uh, especially di kawasan buloh uh, mereka suka bergayut lah di, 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 di kawasan tersebut cara paling senang untuk selamatkan insek apa-apa sahaja pun insek adalah menambah variety pokok yang ada dekat taman kita, hutan kita macam contoh ada sejenis pokok ni nama dia gelam tikus Zizijam gratum dan adalah pokok yang attract both mammals, birds and also insects So satu pokok tu dah bagi makanan kepada tiga jenis binatang. So, tengah pokok hanya attract satu jenis binatang je. Jadi dengan ada variety pokok yang mungkin berbunga uh, sebab most people tak tahu kalau bentuk bunga tu sendiri dah attract different jenis insect. So dengan tambah variety pokok, kita akan tambah variety insect yang melawat tempat kita dan menambah populasi diorang. Jadi konservatory ni sendiri, uh, dia telah dibina pada tahun 1997 dan ia dibina untuk mimic the look and feel of a rainforest. So rainforest ada empat layer. Ada understory, ada canopy, um, dan ada dua layer lain. Jadi kalau kita tengok sendiri, macam contoh pokok ni, di lainnya Filipinensis, pokok simpuh. Dia pokok yang sangat besar lah, dah berbuah dah pun. Jadi kalau kita tengok bahagian atas tu, dia dah memberi shade kepada pokok-pokok lain di bawahnya. And then bila kita tengok ke bawah sikit Kita ada pokok keladi Kita ada pokok um, Macam uh, salihana Sejenis dua species of palm And then kita tengok bawah lagi Kita penuhkan bahagian bawah conservatory ni Dengan sphagnum moss Sphagnum moss ni acts Sphagnum moss ni act as a sponge of the forest Sebab Kalau kita masuk tropical rainforest Bahagian bawah hutan selalu moist Selalunya Um, tak dapat banyak matahari. Jadi itu yang kita orang cuba mimik dengan pokok-pokok dalam konservatory ni. Kita orang dapat dalam jenis 40 spesies orchid liar. Kenapa saya sebut orchid liar instead of just orchid adalah disebabkan bila kita sebut benda tu liar, kita cuba macam mana sekalipun untuk mimik uh, optimum environment orang dengan water ke, humidity ke, sunlight ke, orang memang akan berbuah atau berbunga ikut suka hati orang. Bila dorang rasa nak berbunga, dorang akan berbunga. Macam contohnya dekat bahagian kanan di konservatory, kat bahagian sana dengan bahagian sana, ada satu orkid tu tak nampak macam orkid pun. Dia nampak macam bunga pom-pom. Tapi tu sejenis orkid. Nama dia Dendrobium purpureum dan Dendrobium purpureum ni kalau orang tengok sepintas selalu mungkin tak perasan foto orkid. Tapi disebabkan dia wild orchid, kita hanya akan perasan dia orkid bila dia berbunga je lah. Jadi kalau kita pusing di konservatory kami Kalau kita berpusing di konservatory kami Sepanjang-panjang dinding ni ada banyak pokok-pokok yang kita gantung Semua tak berbunga Tapi semuanya orkid juga uh, kalau nak cakap pasal pokok-pokok herba yang ada medicinal properties kita orang memang ada satu plot special dalam Taman Botani Rimba Ilmu yang hanya fokus kepada medicinal plant so salah satu pokok yang saya suka bawa orang untuk tengok adalah nama dia Petawali Tinospora Crispa so dia sejenis pokok yang memanjat and then bentuk daun dia adalah bentuk love macam tu tapi batang dia sangat huduh batang dia macam ada penyakit kulit macam tu tapi sebenarnya itulah yang ada medicinal properties macam daun tu sendiri, tak sebut pasal batang tu pun kalau kita ada luka kat tangan dan kita ambil daun dia, kita pecah-pecahkan kita letak dekat luka tu, luka tu boleh heal and then batang dia kalau kita campur dengan Benda lain juga, campur tu campur ni boleh dijadikan ubat untuk merawat demam, darah tinggi. Selain daripada tu kita ada juga pokok-pokok lain yang um, nama dia ada kaitan dengan penggunaan dia. Contohnya pokok patah tulang. Jadi pokok patah tulang rupa dia memang macam tulang. Kalau kita punya tulang kita tengok dia straight dia bengkok, dia straight dia boleh bengkok lagi. So itulah rupa patah tulang Sebab patah tulang pun jenis pokok yang memanjat So bayangkan kalau ini uh, ini adalah besi dawat Atau batang pokok lain So dia boleh pusing Dia naik sampai ke atas So rupa dia macam patah tulang Nama pun patah tulang uses dia adalah untuk merawat penyakit Fracture, rheumatism And penyakit tu um, Penggunaan pokok tu masih digunakan Untuk zaman sekarang pun Bukan saja masa zaman tradisional dulu setiap penggunaan itu ada cara penggunaan yang berbeza contohnya macam untuk um, kalau tangan retak, tulang retak apa semua uh, kita boleh buat dia sebagai poultice letakkan dekat retak tu lepas tu ada juga orang bak, uh, apa boilkan dia punya shoot of the leaf tu minum uh, boleh merawat rheumatism sakit saraf pokok dukung anak digunakan untuk cancer research sebab dia membunuh uh, cancer cell tapi juga boleh Uh, mengurangkan white blood cell. Jadi semua benda tu information yang penting yang bila kita orang bawa specific group macam daripada fakulti farmasi, fakulti medicine, dia orang memang nak tahu pasal benda tu specifically. So saya rasa rimba emu ni kita boleh temui pelbagai jenis haiwan dan boleh dikatakan sebagai hub untuk mereka singgah dan juga berteduh di sini dan mungkin mereka juga menetap di sinilah.